Pelarasan gaji pejabat awam dijangka merangsang pertumbuhan ekonomi negara secara signifikan. Menteri KPKT Ngah Kong-Ming memaklumkan ia akan memberi manfaat kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS terutama dalam sektor hartanah dan runcit. Pelarasan gaji itu mampu memberi impak berbilion ringgit dalam perbelanjaan domestik dan menjana kesan berganda kepada pasaran. Beberapa institusi antarabangsa telah menaikkan rating mereka bagi pasaran kapital Malaysia. Institusi Kajian Ekonomi juga mengunjurkan pertumbuhan ekonomi negara dalam suku kedua tahun ini melangkaui 6% mengatasi jangkaan awal kerajaan.